Hai, selamat pagi anda. Selamat tengah awal pagi bersama saya Nur Syazwani Safisham dan juga rakan penyampai Amirul Aiman. Hari ini kita ada satu topik yang uh, cukup menarik sekali berkenaan dengan ibadah korban dari Malaysia ke Palestin dan kita akan membicarakan satu inisiatif uh, besar yang memberi makna sebenar kepada erti pengorbanan korban care for ummah atau uh, CQ4U QC for you ah yang kini memasuki tahun ke-8 penganjurannya diterajui oleh Yayasan Kebajikan Muslim My Fund Action. Projek ini bukan sekadar melaksanakan ibadah korban tetapi turut memanfaatkan hasil sembelihan dalam bentuk makanan sedia dimakan yang diedarkan ke negara-negara bergolak termasuklah di Gaza, Palestin. Betul. Dan apakah sebenarnya yang mendorong misi kemanusiaan ini bagaimana belia memainkan peranan dalam menyampaikan bantuan ke seluruh dunia dan apakah cabaran serta harapan di sebalik penghantaran lebih 180,000 pak makanan ke Gaza. Jadi untuk bercakap lanjut kita terus bersama dengan Siti, Puan Siti Aisyah Syahid iaitu Ketua Pegawai Operasi My Fund Action dan juga Puan Siti Nabiha Zakaria, Pegawai Kelestarian dan Projek Koordinator My Fund Action di negara zon perang Assalamualaikum, Semua terima kasih kerana sudi bersama Awani pagi pada jam ini mungkin uh, boleh uh, terangkan sedikit lebih lanjut tentang inovasi pak makanan sedia ada di makan RTE ini uh, dan juga uh, yang, yang diperkenalkan dalam program uh, korban care, uh, care for umah QC4U tahun ini Puan. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum semua. Terima kasih uh, kepada Astro Awani menjemput kami pada pagi ini untuk memperkenalkan salah satu inisiatif yang 8 tahun hmm. kami usahakan untuk korban care for hmm. Jadi kalau sejarah dia dulu, kita sembelih uh, macam biasa, hmm. and, macam uh, tradisional Malaysia lah, sembelih di masjid-masjid. Kemudian kita cari inovasi untuk uh, tahan lama, jadi... First pengetinan pada tahun 2016. Okay. Kemudian, Alhamdulillah, yang terakhir kita dapat macam inilah. Hmm. Yang PEC tahan dua tahun, pelbagai menu. Hmm. Ha, jadi, kita ada rendang dan sebagainya hmm. mengikut negara-negara yang kita sampaikan. Hmm. Jadi, uh, My Fund Action sebenarnya NGO uh, yang memperkasakan uh, pemuda untuk buat projek-projek kepada masyarakat. Ha, jadi, kita banyak anjurkan program-program yang paling utama itu dalam Malaysia. Lah. Hmm. Ha, jadi, kalau pet korban ni sangat glamour waktu banjir. Ha, Maksudnya, banjir sahaja kita dengar yang terperangkap tak dapat makanan... ...ataupun kurang makanan dan sumber air bersih. Jadi, itu bantuan yang pertama sekali hmm. pergi kepada mangsa-mangsa banjir. -mangsa hmm. Jadi, hmm, di mana kalau inovasi korban ini setiap tahun... Uh, ...kita meletakkan sasaran yang apa uh, semakin meningkat. Hmm. Bermula daripada dulu 50 ekor... ...kemudiannya pergi kepada 100... ...sampai kepada tahun ini kita mensasarkan ...350 ekor lembu yang kita packkan seperti ini... ...dan 1,000 ekor kambing. Hmm. Itu spesifik edaran kita. Kita pergi internasional. Hmm. Uh, tahun ini insyaAllah di Ethiopia, Afrika. Hmm. Uh, jadi uh, background kepada projek ini adalah kita sekalikan uh, food security punya industri ataupun inisiatif beberapa anak muda yang memang langsung menceburi bidang makanan hmm. bidang halal uh, dan keterjaminan makanan ni hmm. kita buat inovasi sampailah uh, pada hari inilah kalau kita tengok uh, dia punya hasil yang seperti ini hmm. jadi uh, sesuai dengan uh, apa uh, ayat al-Quran uh, uh, ada menyebutkan Daging dan darah korban tu dia tak sampai kepada Allah Hadiah korban kita ni tak sampai kepada Allah Tetapi yang sampai kepada Allah tu adalah amal yang ikhlas Dan berdasarkan ketakwaan yang kita ataupun peserta-peserta korban ni Letakkan kita ke mana mereka berkorban lah istilahnya Jadi itu yang kita ambil peranan tersebut Sebagai salah sebuah NGO anak muda dan NGO Islam juga kita nak cari cara yang paling baik makanan korban ni sampai kepada mereka-mereka yang memerlukan. Selaras dengan bantuan kita ke pedalaman Malaysia, ke Sabah yang pelusuk-pelusuk yang jarang dapat daging, dan juga di zon-zon perang. Ha, itu kita punya inisiatif yang kita anjurkan yeah. uh, dan uh, pastinya juga seperti yang Aisyah katakan tadi, hmm. uh, bukan sahaja dalam negara tetapi juga ketika ini penghususan tahun ini adalah hmm. ke Gaza mungkin hmm. uh, Nabiha boleh jelaskan kenapa uh, Gaza terlebih dahulu dan ataupun Palestine secara keseluruhan terlebih dahulu sebab kita tahu uh, ada juga negara-negara bergolak lain yang mungkin aksesnya lebih mudah berbanding ke Gaza secara spesifiknya hmm. uh, Nabi Ham Okey, uh, kenapa kita adakan inovasi ni sebab dia bertahan 2 tahun. Okay. Dan kita tahu dalam keadaan Gaza sekarang um, pelbagai sekatan yang berlaku hmm. dan itu membolehkan bila adanya keterjaminan makanan seperti ini memudahkan kita untuk menghantar bantuan. Hmm. Uh, tak tak kiralah kita perlu queue sampai 2 uh, 3 bulan hmm. tapi insya-Allah pasti akan sampai. Within that 2 years hmm. kita dah hantar daripada tahun lepas uh, 61000 pek hmm. uh, dan sebenarnya nak kata keperluan tu kalau di Gaza sekarang harga 1 kilo daging RM700 hmm. okey uh, jadi bila kita melihatkan satu keperluan yang mendesak kepada keluarga kita di dalam Gaza uh, itulah satu inisiatif yang kita lihat kalau kita waktu korban mungkin hmm. uh, berkilo-kilo dalam peti sejuk kan jadi uh, ap apalah uh, kiranya lebih baik kita berkongsi rezeki bersama saudara kita di sana. Hmm. Puan Syaham, disebut tadi bahawa ada 350 lembu dan 1000 kambing untuk akan disembelih untuk projek ini. Hmm. Dari sudut operasi bagaimana My Fund Action sendiri menguruskan skala sebesar ini dari penyembelihan, pemprosesan sehinggalah ke pengedaran pun? Okey, Alhamdulillah kerana tahun ke-8 ini kolaborasi ataupun partnership kita, kita memang memilih kandang-kandang yang mempunyai spesifikasi yang uh, melengkapkanlah yang kita punya pemilihan lembu seperti uh, dari segi berat and mesti 250 kilo sehingga 350 kg lembu jadi dari segi uh, kesihatan lembu tu kita pastikan telah divaksin dan sebagainya sehinggalah uh, pemilihan abatua ataupun pusat sembelihan yang memang melepasi syarat-syarat lah uh, halal hasep dan sebagainya. Jadi daripada situ kita uh, memilih. Tempat-tempat tu pemilihannya kerja awal setahun lah. Kadang-kadang ha, kerja dalam setahun tu kita memilih tempat, memilih kandang dan sebagainya sampailah kita meletakkan. Yang paling krusial tu adalah empat hari korban tu, hmm. satu raya pertama dan tiga hari tashrik tu. Hmm. Itu kita kena pastikan semua binatang sembelihan tu terkorban pada hari-hari tersebut. Nah, hmm. ha, dan itu merupakan satu apa ya uh, cabaran lah bagi hmm. kami sebab ada seperti mana tahun lepas uh, sampai ke malam. Hmm. Ha, tapi Alhamdulillah lah sebab dia dalam kilang kan penyembelihan yang berlaku. Jadi kita manage untuk menyembelih keseluruhan. Dan confirm kita kena pastikan abu atu-atu dia ada cold storage dia untuk memastikan pula uh, daging tu terus uh, baik lah dalam keadaan baik. Hmm. Ha, jadi untuk uh, operasinya tu Uh, kita melibatkan uh, tenaga profesional dari segi penyembelihan dan sebagainya, pekerja-pekerja daripada kilang tersebut sampailah kepada sukarelawan hmm. yang membuat apa uh, agihan-agihan pak tu, dan hmm. sampai kepada nanti pak seperti ini ni kepada setiap peserta korban mereka akan dapat satu hmm. untuk mereka pun merasai inovasi yang kita buat. Ha, jadi mereka dapat dalam 10 pack lah dalam kotak seperti ini kita akan post balik. Ah hmm. hmm. uh, pastinya dalam tempoh 8 tahun itu kan uh, Aisyah uh, banyak pembaharuan dan juga hmm. ini in, in, inovasi yang telah pun dilaksanakan sehingga akhirnya tercipta mungkin satu kotak hmm. yang ada ready to eat yes. terus. Uh, bagaimana sebenarnya Pencetusan idea dari bentuk inovasi itu dilaksanakan. Mm. Mungkin sebelum ini ada perhataran dilakukan um, sejurus selepas sembelihan itu mm. dan tak boleh nak tahan lamelah yeah, misalnya betul. kan. Jadi mm. mungkin ada kisah di sebalik uh, inovasi yang dilaksanakan ini. Okey, uh, jadi alhamdulillah uh, ber, berbalik kepada kita membuat apa analisa kepada. Uh, beneficiaries ataupun uh, Penerima manfaat yang ada Dalam MyFanAction hmm. Jadi kita mensasarkan dalam Program bulanan kita 4,000 ke 5,000 orang Mendapat uh, bekalan Makanan asas lah. hmm. uh, Jadi daripada situ kita tengok Balik kepada data yang kita ada Banyaknya mereka ni Ada yang kekurangan nutrisi makanan sihat hmm. uh, Jadi terutama Di kawasan pedalaman Uh, dan juga kalau di bandar pun kita tap kepada uh, golongan miskin bandar. Hmm. Uh, jadi kita tengok keperluan mereka kenapa ada yang di Malaysia pun masih ada lagi yang kurang mendapat nutrisi yang lengkap lah. Hmm. Jadi daripada situ kita melihat kepada boleh upayaan ataupun warna beriti rakyat Malaysia ni siapa yang kita mungkin dah biasa makan daging hari-hari kita boleh order daging kan tapi ada mereka yang kurang hmm. jadi daripada situ kita kita letakkan apa uh, packing yang terbaik menu yang terbaik kan. kadang-kadang mereka ialah dapat makan daging kurban setahun seta sekali jadi itu dapat dapat makan daging setahun sekali jadi itu yang menjadikan kita datang kepada pek paket yang seperti ini. Okay. Jadi ada juga kita buat inovasi ketika mana banjir. Hmm. Uh, contohnya banjir 2021 yang besar kan, daripada banyak tempat-tempat kan, terlibat sampailah kepada banjir yang tahun lepas ni hmm. uh, kita okay. buat uh, sekali pek korban ni sekali dengan nasi lah. Okay. Uh, nasi yang mereka boleh terus hit kan. Jadi ketika mana malam ke ataupun whenever dia nak makan dia boleh terus Panaskan dan boleh makan sekali. Jadi macam pek yang macam ni kita pun check kalau orang dewasa boleh makan uh, dua kali lah, hmm. ataupun dua orang boleh makan sekali ha, sebab dia mampat dan padat dan seperti ini. Jadi itu antara inovasi kita tengok kepada nilai ihsan hmm. ataupun nilai yang paling efektif kita boleh salurkan bantuan. Hmm. Jadi sebab kami adalah NGO yang melihat juga kepada sustainability sesuatu perkara dan jadi itu yang tercetusnya inovasi yang sampai sekarang nilah. Apa kami mungkin ada lagi tambahan. Ya, betul, betul. Dan untuk projek Korban Care for Gaza ini satu misi yang sangat mencabar. Mungkin Puan Nabila boleh kongsikan bagaimana MyFun Action menempuh kesukaran penghantaran ke kawasan bergolak khususnya dalam konteks sekatan dan krisis kemanusiaan yang berlaku di Gaza. Okey, uh, kalau untuk yang pertama kami hantar ni melalui kerjasama dengan Ops Ehsan, mm -hmm. inisiatif dengan Kementerian Luar Negeri pada tahun 2023 sejak Oktober tu, mm -hmm. uh, jadi waktu tu kami hantar 10,000 dan ketika itu kita bekerjasama juga dengan uh, beberapa agensi JLC uh, uh, GLC yang kemudiannya boleh support uh, for the Africa uh, course uh, Tapi right after that since last year kita hantar melalui CIFRE uh, 15000 pack uh, dan bila di sana kita perlu bekerjasama pula dengan uh, Egyptian Red Crescent uh, hmm. jadi kita perlu mematuhi juga prosedur-prosedur kerjasama antara luar negara okay. uh, jadi kalau di Mesir kami bekerjasama dengan Egyptian Red Crescent uh, dan kemudian baru-baru ni punya penghantaran last April Uh, ...kita bekerjasama dengan Jordanian Hashimite uh, Charity Organisation. Mm. Uh, dan yalah, bila kita melihat uh, sudah tiga bulan uh, sekatan berlaku... ...kita perlu bersegeralah nak mencari mm. inisiatif yang lain. Mm. Uh, jadi sebab tu untuk penghantaran yang ketiga... ...last time kita bekerjasama dengan uh, Jordanian Hashimite Charity Organisation... melahantar mm. uh, melalui Jordan melalui laluan Bait Hanun. Mm. Uh, jadi kita nak kena... Uh, ...pantaslah mencari inisiatif lain, laluan ya. lain... ...agar kemudiannya uh, bantuan terus sampai dengan segera. Dan malah sebenarnya uh, bukan uh, korban kes sahajalah. Uh, kami juga uh, kalau di Mesir sendiri... Uh, ...kita hantar tiga trak barangan yang memang daripada Mesir secara hmm. langsung. Dan kemudiannya kita memang uh, menghantar bantuan yang daripada dalam Gaza sendiri. Hmm. Jadi kita ada rakan kerjasama di dalam Gaza... Yang akan uh, melaksanakan operasi dan edaran bantuan dan seterusnya yang akan menerima hmm. uh, pak daging yang kita hantar ni tadi uh, untuk edaran ke dalam pula. Okay. Uh, banyak sebenarnya yang kita nak tanyakan lagi kepada dua tetamu kita dari My Fund Action tapi kita perlu berhenti rehat seketika. Kita kembali lagi selepas ini. dalam awal ni pagi hari ini kami bincangkan berkenaan dengan ibadah perban. Ini dihantar dari Malaysia ke Palestin dan bersama dengan kami adalah uh, dua individu dari My Fun Action di sebelah saya uh, Puan Siti Aisyah uh, Syahid merupakan ketua pegawai operasi dan juga Siti Nabiha Zakaria merupakan pegawai kelas Tarian dan juga projek koordinator untuk My Fun Action terutamanya di negara zon perang. Banyak dah kita uh, bincangkan tadi terutamanya spesifikasi berkenaan dengan bagaimana inovasi ini akan disalurkan uh, ke Gaza ataupun secara lebih uh, besarnya adalah ke Palestin itu sendiri. Cuma saya tertarik dengan apa yang dijelaskan oleh Puan Abiha tadi berkaitan dengan okey apabila makanan ataupun bekalan ini uh, sudah pun sampai ke Gaza akan ada uh, beberapa individu lah yang akan menyalurkan bantuan ini. Cuma saya pasti ketika ini kebimbangan orang ramai yang juga turut menyalurkan sumbangan adalah bagaimana sebenarnya keterjaminan untuk memastikan Uh, sumbangan mereka bekalan yang didermakan oleh mereka ini sampai sebenarnya betul-betul sampai ke tangan mereka yang uh, amat memerlukan adakah uh, ada pemantauan yang secara berkala dilakukan atau mungkin ada laporan secara harian yang juga akan dikemaskini dari semasa ke semasa okey uh, kita laksanakan uh, projek untuk Palestin ni sejak 2020 lagi hmm. uh, jadi sepanjang 2020 sehingga sekarang kita mempunyai lebih kurang dua rakan kerjasama yang uh, organisasi di dalam yang rapatlah hmm. uh, dan mereka yang sebenarnya memberikan update dan laporan saya rasa almost setiap hari okay uh, dan di situ sebenarnya kita ada komunikasi dan perbincangan yang kemudiannya kita akan mengedarkan bantuan tu mengikut keperluan semasa hmm. uh, jadi kalau sama ada selain daripada makanan uh, bantuan uh, air bersih hmm. dan juga bantuan perubatan Uh, jadi itu mengikut perbincangan dan komunikasi antara kita dan uh, rakan kita di dalam lah. uh, Dan tentunya uh, cabaran dia adalah untuk menghantar bantuan secara cepat Dan juga uh, kita boleh kata kekurangan resources uh, hmm. di dalam uh, Jadi sebab itu yang kadang kita akan roja dulu hmm. okay, Apa yang available okay. uh, dan termasuklah uh, makanan Mungkin kadang uh, kalau kita kata nak support untuk seribu orang Mungkin berbeza-beza paket makanannya, mm -hmm. ha, tapi asalkan bantuannya tu sampai. Okay. Ha, ada berasnya, ada gandumnya. Mm. Ha, jadi uh, itulah pentingnya uh, kita melaksanakan hubungan dua halalah. Mm. Ha, dan kadang-kadang pun memang kalau kita, ialah perbezaan masa kan. Mm. Jadi nak tak nak, kita nak kena sentiasa bersedia mm. ha, dengan apa kemungkinan-kemungkinan yang berlaku lah. Kalau kita nak kata risiko memang ada pun tim kita yang dibunuh uh -huh. sebab tu edaran uh, bantuan juga. Oh, okay. Satu aspek yang menarik adalah uh, penglibatan belia dalam uh, program ini. Uh, mungkin Puan Aisyah boleh ceritakan bagaimana golongan muda ini dilibatkan dari uh, awal proses adakah mereka hanya membantu teknikal atau ter ataupun terlibat juga dalam operasi advokasi ataupun penghantaran puan. Okey. Uh, jadi ini satu uh, core business lah dalam Fund Action di mana pembangunan belia tu memang kita sangat titik beratkan. Jadi contoh saya bawa Siti Nabihan ni dia join us since uh, sekolah lagi. Okay. Uh, sekolah science typing. Okay. Jadi exposure tu lebih kepada awal-awal kepada sahsiah, leadership dan sebagainya sampailah Uh, kita nampak ada talent dekat situ dia untuk international relation. Hmm. Uh, jadi kita bagi expose uh, kerjasama di Turki, sampailah kerjasama di Mesir, Jordan dan sampai ke Jepun, Australia dan sebagainya. Jadi koordinasi a uh, Uh, remaja dan belia-belia yang kita ada ni and boleh dikatakan sampai kepada 20 buah negara termasuk yang banyaknya di Malaysia lah sebab kita berasasnya uh, awal di Malaysia. Nah, jadi daripada situ alhamdulillah kalau saya nyatakan tadi contoh seperti mana program kambing tu and kita initiate okay, ada beberapa kerjasama dekat pihak di uh, di, di Afrika ni yang kita pernah masuk di Guinea, di Nigeria sampai ke Ethiopia kita melihat kepada bantuan apa yang penting untuk disampaikan kepada anak-anak di sana hmm. nah, jadi itu yang mereka membuat analisa jadi kita bagi bantuan dari sudut education dan apa yang uh, berkeperluan dekat sekolah dan madrasah-madrasah yang ada dekat sana sampailah kita melihat kepada air bersih kemudian kita wujudkan water well bagi penduduk-penduduk kampung di kawasan uh, padang pasir uh, di Afrika And kemudianlah sampai kepada kita melihat kepada keperluan makanan ni. Mm -hmm. Jadi ini antara hadiah dalam setahun yang kita nampak mereka sangat raikan bila mana kita buat penyembelihan korban kambing mm -hmm. di sana. Jadi dekat situ kita uh, bawa anak-anak muda yang sukarelawan kita di seluruh dunia eh. And ada di Egypt. Jadi banyak yang membantu Nabi Haul untuk kerjasama Palestin ni di Egypt sampailah ke Sydney dan sebagainya. Jadi ada beberapa Uh, sukarelawan yang datang langsung uh, melihat uh, proses daripada A to Z lah And sampai kepada terlaksananya bantuan sampailah mereka membuat reporting akhir tu jadi daripada report tu mereka juga yang membuat analisa dan sebagainya dan hmm. jadi mereka ni terdiri daripada undergraduate yang sedang degree dan sebagainya pelbagai jurusan sampailah kepada mereka-mereka yang dah complete PhD hmm. dan lecturer-lecturer lecturer juga memberi uh, insight kepada inovasi yang kita buat. Hmm. Uh, jadi itu sebenarnya proses flow yang berlaku dalam keseluruhan projek My Foundation yang ada lah. Hmm. Uh, jadi kita empat projek utama My Foundation: Economic empowerment, education, health accessibility dan terakhir tu adalah a uh, uh, apa uh, food. food security. Jadi ini termasuk dalam food security, food security lah. Food. Okay. Jadi empat keutamaan itu kita bahagi-bahagikan anak muda kita untuk explore dan grow projek tersebut. Okey, ini bukan sahaja dari bentuk sukarelawanan itu sendiri, tapi sebenarnya bagaimana untuk bentuk sahsiah anak-anak muda yeah, itu, yeah. Uh, dia secara aspek yang lebih besar lah kan mm. uh, cuma untuk Raya Haji lah, saya yeah, pasti yeah. ini adalah uh, antara inisiatif yang dilaksanakan tapi mungkin apa perancangan seterusnya, uh, terutamanya kalau kita melihat kepada kepentingan untuk membantu negara-negara uh, zon perang ini, mm. dan kita tahu juga keterlibatan Malaysia, uh, terutamanya Kementerian Luar Negeri memang mm. sangat pantas untuk membantu Okay, terkedepan, uh, terkedepan lah Terkedepan lah untuk membantu mereka yang terkesan ini uh, Puan Abiyah mungkin boleh jelaskan apa agaknya perancangan seterusnya selepas ini okay, uh, Kalau selepas ini antara benda yang kita akan laksanakan Selain ialah kita melihat kepada keperluan makanan, mm -hmm. perubatan dan lain-lain uh, Projek yang lebih lestari dan uh, berimpak tinggi lah Uh, terutamanya keperluan dari segi pendidikan anak-anak yatim di sana lebih kurang 50,000 ribu orang anak-anak hmm. uh, yatim di dalam Gaza sekarang ni hmm. uh, sebab, sebab sebelum ni kita pernah laksanakan uh, kita support uh, pendidikan 223 orang hmm. uh, anak-anak Palestin pada tahun 2021 dan sebenarnya ramai yang uh, request pada kita untuk menganjurkan semula sebab bila kita melihat Antara our core business tadi yang dikongsikan adalah youth development okay. dan tentunya pendidikan merupakan satu aspek yang sangat penting lah untuk kita uh, memberikan prioriti dan juga uh, antara benda lain yang kita laksanakan uh, dalam perancangan kita adalah uh, projek pembinaan semula hmm. pembangunan semula. Ha, tapi tentunya dia berfasa. Okay. Ha, melihat kepada keperluan semasa sebab nak tak nak sekarang adalah fasa masih kecemasan. Mm -hmm. ha, jadi keperluan dalam uh, fasa kecemasan ni tadilah makanan, mm -hmm. air dan lain-lain. Walaupun demikian, uh, beberapa request yang kami terima dalam Gaza sendiri adalah uh, bantuan untuk um, pembangunan beberapa klinik mm. di dalam uh, uh, Gaza Selatan. Mm -hmm. uh, so itu antara yang paling Uh, ...hampirlah yang kita akan laksanakan sekarang. Okay. Puan Aisyah, mungkin hmm. nak tanya juga... ...apakah mungkin terima cerita ataupun mesej yang... Hmm. ...menyentuh Puan secara peribadi sendiri... ...sama ada daripada penerima bantuan ataupun sukarelawan hmm. sendiri... ...yang buat Puan dan pasukan Puan terus yakin... ...projek ini perlu diteruskan hmm. dari tahun, tahun ke tahun? Okey. Jadi itu merupakan motivasi utamalah. Motivasi awal ah uh, macam ini kami meneruskan projek ni dan nak buat sungguh-sungguh lagi. Saya alhamdulillah uh, ada ada pengalaman pergi ke Syria. Jadi uh, bantuan kita ni alhamdulillah sampai ke sana dan setiap kali saya melihat kepada respon uh, terutama di negara-negara zon perang eh. Uh -huh eh uh, masya-Allah itulah yang memberi kekuatan untuk kami buat lagi dan lagi. Hmm. Uh, jadi contoh kalau saya pernah kongsi pengalamanlah di Syria, um, anak umur 9 tahun hmm. and uh, ayah terbunuh and uh, ketika mana dalam peperangan. Jadi bila kita tanya apa cita-cita dia nak jadi ni? Umur 9 tahun, umur 8 tahun Kalau kita mungkin banyak main bola lagi hmm. Tapi dia dah fokus belajar Sebab dia ni nak jadi uh, Peguam hmm. Kita tanya dengan dia kenapa nak jadi peguam Sebab aku nak membela negara aku Untuk bela. Yes, And sebab Inilah darah tumpah apa inilah negara tumpah darah dia inilah negara yang ada mak dan ayah dia yang terkorban jadi dia mempunyai cita-cita besar daripada situ sama juga baru-baru ni pada bulan Ramadan saya sempat berpuasa di Nigeria salah satu negara yang umat Islam dia lebih kurang 90 juta orang tetapi kemiskinan tegar dekat sana sangat-sangat ...menginspirasikan untuk kita buat lebih lagi. Hmm. Ada satu edaran makanan itu kami sedia untuk 100 pak makanan sahaja. Dan dah deal dah dengan pihak sekolah, kami nak bagi 100. Hmm. Tapi yang datang 5,000 orang. Seperti mana orang macam war-war kan, okay, datang sebab ada makanan Tidak dekat berlakuan. sini, hmm. jadi saya tak pernah nampak benda ni berlaku dekat Malaysia yeah. ha, jadi bukan kita tak nak bantu secara lebih kat Malaysia ataupun kita kenapa buat dekat luar negara dan sebagainya tapi kita lebih kepada uh, menamp menampakkan manfaat tu dan memang datanglah kepada saudara-saudara kita ni jadi kita nak menyampaikan mesej yang umat Islam ni di mana-mana kita ada untuk mereka walaupun mereka jauh beribu batu jadi kamilah yang menjadi apa ya uh, wakil, wakil lah mungkin daripada rakyat Malaysia wakil okay. daripada uh, muslim all over the world untuk bantu mereka ni jadi itu antara apa uh, kenangan okay. yang menyebabkan kami terus uh, melaksanakan program-program seperti ini Okay, kita dah tak banyak masa lagi cuma mungkin bagaimana mereka yang sedang menonton yeah. ini boleh juga salurkan sumbangan ataupun mungkin melakukan Bukan uh, menunaikan uh, ibadah korban juga ya, sebenarnya ya, ya. untuk uh, perkara ini ya, ataupun inisiatif ya, ya. ini. Jadi selalunya korban dekat Malaysia satu bahagian uh, ada tujuh bahagian untuk seekor lembu. Jadi satu bahagian tu RM875. Mm -hmm. Jadi akan dapat juga kita packkan langsung seperti ini and sekali package RM875 tu. Jadi boleh refer kepada QR code yang kita dah bagi hmm. tadi. And daripada situ kalau terlepas untuk QR code boleh juga pergi ke IG kita. Hmm. Instagram kita itu yang paling aktif lah. Instagram My Fund Action hmm. ataupun My Fund Action Malaysia. Hmm. Jadi kalau dekat link 3 and memang adalah uh, specific projek korban kita dan banyak update pun dekat social media kita. Oh. InsyaAllah. InsyaAllah. Dan uh, semoga dipermudahkan uh, semua urusan ini bagi Insya anda Allah. yang sudah beruntung juga boleh masih lagi boleh menunaikan ibadah korban yeah, masih ini, ya, Masih lagi. Kita ada lebih kurang dua minggu lagi. Ah, Okey, baik. Terima kasih kita okay. ucapkan kepada Puan Siti Aisyah Syahid, yang merupakan Ketua Pegawai Operasi My Fund Action bersama dengan Puan Siti Nabi Hazakaria, yang merupakan Pegawai Kelas Tarian dan juga Projek Koordinator My Fund Action di negara Zon Pura. Terima kasih kerana sudi bersama dengan kami hari ini. Uh, tapi itu sahaja masih kami ada untuk awal ini pagi. Sekian saya Nur Syazwani Safasham. Dan saya Amir Salam hormat. Kita jumpa lagi.